Okay, boleh ready kat situ. Belum, belum lagi. Okay. Sedia untuk lagi ya. Okay, ready. Go. Ada masa lagi, ada lagi. Okay, stop. Okay, rehat dulu. Ambil botol. Ready kat tengah. Okay, jangan mula lagi eh. Awak ada masa 10 saat lagi, rehat. Okay. Okay, ready? Ready? Go! Sambung. Ada masa lagi. Okay, stop. Okay, relax dulu. 10 saat. Ready untuk pusing. Okay, ready. Go. Okay, putar, tukar. Okay, base.